Soalan yang baru. A. Dia bagi cos theta sama dengan 1 over 1 tambah tan square theta. Square root. Ah, tu dia. Nampak? Belah kiri, belah kanan. Okay, belah kiri dengan belah kanan ni. So, first thing adalah tukar kepada basic. Tapi satu tambah tan square theta ada formula tak? Sebab ini cos. Okay, cikgu ambil belah kanan, nak tukar belah kanan. Belah kanan lagi senang nak tukar jadi belah kiri. Cikgu ambil belah kanan. Okay, satu tambah tan square theta ada formula tak? Tak salah cikgu, ada formula. Macam ni. Kalau jumpa pelik-pelik, tukar formula dulu. Apa lah formula satu tambah tan square theta? Tak ingat cikgu. Sec lah. Ada. So, cikgu tukar. Ia ni 1 over square root sec square theta. So, perkara pertama, sebenarnya perkara pertama adalah tukar kepada basic. Okay. Tetapi dalam kes ni, dia ada benda pelik. Tukar benda pelik tu ikut formula dia. Satu tambah tan square theta adalah sec square theta. Dia kalau awak jumpa benda pelik-pelik, itu adalah formula lah. So square root dengan square jadilah 1 over sec theta. Belum basic. Tukar basic lagi. Dia mesti tukar daripada basic je. So 1 per 1 over cos theta. Cikgu saya confuse lah buat macam ni. Keluarkan. 1 bahagi 1 per cos theta. Maksudnya 1 darab cos theta per 1. Dapat jawapan. Tada. Tada. Macam tu je. Dia okay. So dia priority dia adalah basic, tetapi kalau jumpa benda pelik-pelik buatlah formula. Macam kes ni pelik-pelik formula. Lepas tu tukar basic balik. Baru tukar basic. Sama. Itu je, dua ni je. Tadi tiga tu sebab just nak cakap ada lagi satu formula. Tapi nak simplifikan lagi betul-betul, ada dua ni je. Tukar basic, formula. Tukar basic, formula. Ataupun formula, tukar basic. Formula, tukar basic. Itu je. Sekejap, mana square root tu hilang? Ni. Square root ni dengan square ni. Sebab tu set cikgu jadi satu je. Square root ni dengan square. Sebab tu dah hilang lah square root dengan ni. Ini dengan ni. Mati. Alright. Square root jumpa kuasa hilanglah. Lagi? Soalan lagi? Banyak soalan ni. Ada banyak. Okay, lagi. Boleh eh? Seterusnya? Boleh, okay? Are you guys okay? Kita boleh go on. Oh, by the way, jangan lupa this week kita akan adakan seminar MX Paper 1. InsyaAllah macam mana nak score. Sebab ramai tak boleh nak score Paper 1. Even KCS online cikgu pun yang ada tengah live sekarang dengan cikgu ni pun dia kantor Paper 1. Aduh. Tapi Paper 2 gempak. Tak apa. Paper 2 gempak, okay. Paper 1 ni. Alright, seterusnya. Soalan nombor 2B. Okay, dia bagi mana 2B ni? Okay. Cos theta tambah sin theta. Dapatkan mood dia, dapatkan mood dia. Maksud dapatkan mood ni, dapatkan dia punya cara dulu. Tukar basic formula. Tukar basic formula. Tambah cos theta minus sin theta square sama dengan 2. Ni. Proofkan ini. Okay. So, cikgu. Cos theta tambah sin theta 2, 1 lah. Bukan. Itu bukan. Itu kalau, okay. First, tukar basic. Sentiasa. Kedua, formula. Iaitu formula yang common guna ni. Bukannya ni eh. Ni lain. Ni dengan ni lain. Tak sama. Ni. Enggak sama dong. Lain. So ni kena kembang dulu. Ni kena kembang ni. Kembangkan.
Ni banyak kerja sikit. So jadikan dia dua. Proof dia kan dua. So ni banyak kerja sikit. Buka dua kali. Cos theta tambah sin theta. Okay, bracket. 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 Okay, tambah sin theta. Dekat kelas KCS online, cikgu ada tunjukkan macam mana nak congak benda ni. So siapa boleh congak, congak aje. Siapa tak boleh congak, tak apa. Buat satu-satu. Ni pun sama, buka dua kali. Cos theta tolak sin theta. Cos theta minus sin theta. Ha. Expand lah. Satu-satu. Zaz, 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 zaz. So nanti awak akan dapat cos square theta. Okay. Tambah 2 sin theta. Cos theta. Tambah sin square theta. Tambah. Oh, panjangnya. Cos square theta tolak 2 cos theta sin theta. Ha ni, expand eh. Expand satu-satu. Mampus. Tambah sin square theta. Ha, dapat ni. Ni cikgu congak. Ha, awak expand lah. Kalau dari sini, cikgu boleh congak dari sini terus ke sini, boleh. Kalau pandai congak, dia akan jimat masa sikit lah. Alright. So, cikgu susun lah. Susun. Ni ada. Ni dengan ni. Ni dengan ni, nampak ni. Boleh sekalikan. Cos square theta tambah sin square theta. Lepas tu ni dengan ni ada lagi. Ni dengan ni. Tambah cos square theta tambah sin square theta. Lepas tu ni dengan ni pula. Ni positif. Ni negatif. Mampus. Habislah. Tak ada apa. Potong-potong lah. 2 tolak 2. Habis. Kosong. So cos square theta sin square theta ni 1. So dapat 1 sini. Tambah. Tambah. Ni 1 juga. Dapatlah 2. Tada. Tada. Ini semua soalan. Dekat buku ni tak ada jalan kerja. Ni buku ni. Tak ada jalan kerja. Dia full of soalan. Banyak gila soalan ni. Alamak, tak nampak. So cikgu buat kat awak ni, cikgu buat macam tu je. Salah-salah lah. Kalau cikgu tak dapat, tak dapat lah. Kalau cikgu tunjuk kat awak ni apa ni? Yang bukannya pure punya, tak dapat lah. So memang cikgu ikut formula ni je. Cikgu ikut ni. Cara ni. Basic. Tukar ni. Itu je. Tak ada. Dekat sini tak ada jalan kerja. Tak nampak lah pula. Tak nampak lah. Tak nampak. Haa ni. Nampak tu. Haa ni. Proof. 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 Proof ni. Mana ada jalan kerja? Tak ada. Ada banyak. Tak ada jalan kerja. So kalau cikgu tunjuk kat awak ni, maksudnya cikgu tunjuk kat awak ni yang genuine lah. Yang betul-betulnya cikgu tak praktik pun. Cikgu tak okey, aku kena belajar betul-betul nak tunjuk kat awak ni gempaknya aku. Tak. Cikgu bagi awak 3 keywords ni, awak ikutlah, tak sesat ni. 3 ni, basic ni dengan formula, satu lagi formula. Tapi tengoklah mana datang dulu. Biasa basic dengan formula ni sekali. Basic atau formula. Sekali. Ikutlah 3 benda ni, takkan sesat. Alright? Takkan sesat, guarantee. Guarantee for you. Sebab tu cikgu kata ilmu ni mahal. Cikgu tak akan tunjuk dekat live lah. Cikgu akan tunjuk dekat seminar, dekat kelas cikgu. Kan? Yang kelas-kelas KCS. Cikgu akan tunjuk kat diorang lah. So macam ni sebab ramai sangat minta, cikgu buka lah. Tetapi hari ni dan semalam sahaja. Itu je. Lepas ni cikgu takkan buka dah. Alright? Baik. Okay. Lagi. Soalan lain. Lagi. Mau lagi. lagi. Ni. Soalan apa ni? Okay ni. C. Cot theta over tan theta tambah 1 sama dengan coset theta. Okay. Coset square theta.
Okay, so perkara pertama sama ada awak tukar basic atau formula. Perkara kedua yang tadi tu, sin square tambah cos square akan sentiasa dapat satu. Okay, first thing, cuba buat tukar basic. Tukarlah basic. Semua benda, okay, dalam kes ni semua tak jadi basic. Tukar semua jadi basic. So yang ni, ni adalah 1 over tan theta. Okay, over tan theta tambah 1 sama dengan 1 over sin square theta. Okay, belah kanan ni dia nak sin square. So maksudnya awak punya tan ni kena tukar. Basic tadi tu lah sin cos tan. So tan punya formula adalah sin over cos. So dalam kes ni, so dah ni awak punya benchmark lah. Ni benchmark awak, ini benchmark. This is your benchmark. Nak tukar sampai sini. So cikgu ambil left hand side. Okay, so 1 over tan ni cikgu tukar jadi cos over sin, terbaliklah. Cos theta over sin theta. Okay, bahagi tan. Tan tukar lagi. Formula tan, sin theta over cos theta. Tambah 1. Cikgu, saya pening lah macam ni. Buat macam cikgu buat tadi. Sin over cos bahagi dengan sin over cos. Cos over sin bahagi dengan sin over cos. Tambah 1. Maksudnya ini akan jadi cos over sin darab cos over sin. Tambah 1. So dia akan jadi cos square theta over sin square theta tambah 1. Ni. Cikgu tak tulis penuh tau bawah ni. Ini sini cos, ni sin. Cikgu ikut yang ni. Ni, cikgu ikut yang ni. So ni cos over sin, cos over sin lah ni. Bahagi bahagi sin over cos, sin over cos ni. Bahagi mesti jadi darab dan tukar tempat. Tukar. So ni satu ni 1 over 1 lah. So sini kena darab dengan sin square. Atas pun kena darab dengan sin square. So dapatlah cos square theta tambah sin square theta over sin square theta. Ha, ni dapat ni. Tada. Tada, dapatlah satu. Satu over sin square theta. Ha, kan dah dapat. Tada. Ha, tapi janganlah sampai situ je. Habiskanlah. Coset square theta. Proof lah. Tada. Okay, tada tada. Begitu. Okay, last soalan. Cikgu bagi last soalan. Okay, yang ni soalan dia okay kot. Awak boleh buat kot. Last soalan. Okay, tadilah tiga trik tu lah. Tiga trik yang cikgu cakap tu, sama ada basic dan formula. Basic sama ada sin, cos, tan. Tapi tan ni pun boleh tukar lagi sin over cos. Okay, lepas tu yang biasa guna ni. Ni biasa guna. Ini sentiasa biasa guna. Sepanjang awak buat tu, berapa banyak kali jumpa benda ni tadi. Kita dah berapa soalan? Dekat 10 soalan dah buat ni. Okay, tengok yang last kali ni. Di, cuba buat ni. 1 over 1 tambah cos theta tambah 1 over 1 minus cos theta sama dengan 2 coset square theta. Ha ni. So first tukarlah basic. Sentiasa tukarlah basic. Ni kena tukar. Yang ni tak payahlah. So ni tukar jadi basic. Okay, 1 over. Jadi tak ada apa lah. Ni memang dah basic betul lah. Ni. Tambah 1 minus 1 tolak cos theta. Ini jadi 2 kat atas. Ni coset ni jadi sin square theta. Kita nak jadikan sama jadi macam ni.
Kalau confused, cikgu padam jap, padam. Jadikan ni 2 1 over sin square theta. Sama je. Okay, semua dah basic lah. So cikgu ambil lah left hand side. Ni. Okay. So cikgu ada 1 per 1 tambah cos. Tambah dengan 1 per 1 tolak cos. Okay. Bila mana jumpa pecahan, memang sentiasa macam tadi, kena samakan denominator. Ini memang basic maths lah. Apa-apa yang pecahan, kena samakan denominator. So belah sini, cikgu kena darab dengan 1 tolak cos. Belah sini pun kena darab dengan 1 tolak cos. Belah sana jadi 1 tambah cos. Belah sana jadi 1 tambah cos. So darablah. Jadi 1 tolak cos theta tambah tambah 1 tambah cos theta over ni kena kembang. Kembangan ni satu-satu. 1 ni tambah cos theta tolak cos theta. Lepas tu tolak cos square theta. Right. So boleh pemudahkan. Ini cos theta, negative cos theta, ini positive cos theta. So habis, habis. So dekat atas jadi 2. Bawah pula. Ini cos theta positif, ini negative cos theta tolak. Habis, habis. Jadilah 1 tolak cos square theta. 1 tolak cos square theta apa? Formula ni tadi, sin theta tambah cos square theta sama dengan 1. So 1 tolak cos square theta adalah 2 per sin square theta. Dah dapatlah. Dapat dah tu. Ni, param. So tukar, iaitu 2 cosec square theta. Tada. Pam, proving. Awak ikut 3 step ni je. Samalah dengan bab mana-mana pun. Bab lain-lain tu adalah cara-cara dia. Tapi kalau macam kebat memang kena fikir lah. Ada nama pun kebat kan. So kalau macam ni ada 3 je. Buat 3 ni je. 3 benda tu je. Basic formula ni.